Pengasas Parti Bersatu Rakyat Sabah, Joseph Kurup meninggal dunia hari ini pada usia 79 tahun. Bekas Timbalan Ketua Menteri Sabah itu bersara daripada politik pada Januari tahun lalu selepas memegang jawatan Presiden PBRS sejak penubuhan parti itu. Beliau digantikan anaknya, Atta, yang juga Timbalan Presiden PBRS merangkap Ahli Parlimen Persiangan. Menurut sebuah portal, mendiang meninggal dunia di Institut Jantung Negara di Kuala Lumpur. Ahli politik veteran itu memegang beberapa jawatan menteri sepanjang kerjaya politiknya yang menjangkau lebih 4 dekad. Beliau adalah Timbalan Ketua Menteri Sabah antara 1986 dan 1990 dan sekali lagi dari tahun 1994 hingga 1999. Jawatan terakhir yang disandangnya ialah Menteri Perpaduan Negara antara 2013 dan 2018.